تخفيف ها أنا تخفيف أنا. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. كتشاء البركاوي تخفيف أن مفتوحة ditakhfifkan an maftuha. Jadi anna dia tidak dibuang sabdu. An. Katanya wa tu khaffafu al maftuhatu dan takhfifkan al maftuhatu. Anna yang berbaris hamzahnya bari atas. Fa ta'malu fi dhamir sya'nin muqaddarin. Maka beramal dia pada dhamir sya'n. Dhamir sya'an muqaddar yang ditakdirkan. Anna an jadi annahu. Annahu ada dhamir sya'an hu tu. Okey. Okey. Jadi dhamir sya'an dipanggil juga dhamiru kisah. Cuma beza dhamiru sya'an dengan dhamiru kisah. Kalau ditakdirkan annahu muzakkar, maka dipanggil dhamiru sya'an. Kalau ditakdirkan annaha, maka dinama dhamiru kisah. Cerita, bahawa sernya, bahawa sernya. Sernya itu, kalau dia itu dhamir muzakkar, maka dipanggil dhamiru sya'an, dhamiru sya'an. Kalau muannas takdir annaha dipanggil dhamiru kisah. Jadi beza gitulah. Kalau jumpa dhamir kisah, dhamir sya'an, dia tulalah. Fa innaha la ta'mal absar. Fa innaha la ta'mal absar. Bahawa sesungguhnya ha tu kan kembali pada sebelumnya. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Okay. Maka dia beramal pada dhamir sya'an. Ta'malu fi dhamir sya'an muqaddar. Wa yalzamu an yakuna qablaha fi'lun min af'ali tahqiq. Dan lazim bahawa sebelum an itu ada fi'il daripada fi'il tahqiq. Ada fi'il daripada fi'il tahqiq. Okay. Mana fi'il tahqiq yang memberi makna alima? Ha, tu fi'il tahqiq tu. I'taqadtu. Ha, itu fi'il tahqiq. Ha, jadi bila begitu nahwu contoh dia kata yalzamu an yakuna qablaha, mestilah sebelumnya itu fi'il daripada af'al tahqiq. Fi'il daripada fi'il tahqiq. Nahu alimtu an zaidun qa'imun. Alimtu an zaidun qa'imun. Jadi sini ada fi'il daripada af'al tahqiq. Alima, alimtu. An ni mukhaffafah minas thaqilah. Mukhaffafah minas thaqilah. Takdirnya alimtu annahu hu sya'an. Bahawa sesungguhnya apa dia? Zaidun qa'imun. Zaid itu ialah yang berdiri. Apa? Ai takdiru annahu zaidun qa'imun. Bahawa sesungguhnya ia, bahawa sesungguhnya. Nya itu bukannya kembali pada dulu. Bahawa senya zaid itu. Kalau nak terjemah gitulah. Bahawasanya Zaid itu ialah yang berdiri. Wa tadkhulu 'ala al-fi'li mutlaqan. Okey. Dah masuk dia atas fi'il secara mutlak. Masuk dia atas fi'il secara mutlak. وَيَلْزَمُهَا مَعَ الْفِعْلِ مُتَصَرِّفِ, dan lazim akannya
beserta fi'il mutasarrif ghaira syarti, fi'il yang mutasarrif yang bukan fi'il syarat, wa du'a dan bukan fi'il du'a, harfu fa'il bagi alzamu. Melazimi akan an tadi kena ada harfu nafyin, kena ada harah nafi. Okey, dia kata an mukhaffafah min ats-tsaqilah, dia boleh masuk pada fi'il. Secara mutlak. Tak kira lah bentuk fi'il madhi ke mudhari', tak kira. Tapi mestilah didatangkan yalzamu. Yalzamuha, yalzamu an, berserta dengan fi'il mutasarrif yang selain daripada daripada syarat dan selain daripada doa, kena ada huruf nafi. Kena ada huruf nafi. Nahu alimtu alla takum, alla taku takumu, alla takumu, alimtu alla takumu. Okey. Jadi sini alimtu alla takya. Ya. Sini ta. Kat dekat nuskohana pun ada satu lagi kitab yang ada dengan ni, yaku. Tak kira dah, tak kisah lah tu. Yang noknya ialah di sini an mukhaffafah minah thaqilah, masuk kepada fi'il mutasarrif. Qama yakumu takumu, dan mesti kena ada harah nafi. Jadi sini kenapa tidak-tidak tu? Sebab an ni bukan harah nasab. An ni bukan yang masuk pada alla yakuma tu. Sebab dia ni mukhaffafah min ats-tsaqilah. Alim tu annahu la takumu atau annahu la yakumu. Alim tu alla yakumu. Sebab tu yakumu dia baca gitu kan? Kemudian katanya awisinu, ataupun masuk sin. Kalau nak masuk dengan fi'il an mukhaffafa min ats-tsaqilah, maka hendaklah dimasukkan sin. Awisinu nahwu qawlihi ta'ala alima an sayakunu minkum, alima an sayakunu minkum. Jadi sayakunu ni alima annahu sayakun minkum, au saufa nahu alima an saufa yakunu, alima annahu saufa yakunu. Wa qad, dan juga masuk qad, yalzamuha, lazim akan an itu masuk qad. Nahu alimtu an qad yakunu, telah aku tahu, annahu qad yakunu, bahawa semuanya telah berdiri. Bahawasanya telah berdiri. Okey. Tadi dia kata masuk pada fi'il mutasarrif. Fi'il mutasarrif, fi'il biasa. Walau kana ghaira mutasarrifin. Andai kata fi'il itu fi'il yang ghaira mutasarrif. Fi'il bukan fi'il mutasarrif. Contoh fi'il dia panggil af'al apa nama? Naqis. Fi'il naqis yang tidak tasarruf, tasarruf tam. Au syartun, ataupun syarat. Masuk an kepada syarat. Au du'aan, ataupun masuk kepada doa. Jumlah yang memberi memberi makna doa. Maka la yuhtaju ila, ataupun la yahtaju dah. La yahtaju lah. La yahtaju, tidak berhajat, berhajat apa? Tidak berhajat ila ahadi hadhil huruf, kepada salah satu daripada huruf ini. Tak perlu ada sin, tak perlu ada saufa, tak perlu ada qaf, tak perlu ada la. Okay.
Jadi katanya kalau dia itu fi'il yang ghairu mutasarrif ataupun syarat ataupun doa lepas pada ah masuk tiga ini la yahtaju ila hadhihi al-hurufi, tidak perlu ataupun la yuhtaj, bila sini la yuhtaj, tidak diperlukan kepada ini huruf-huruf tadi. Mana huruf tadi? Huruf tadi itu kembali kepada kepada hadhihi al-hurufi, kepada qad, saufa, sin dengan dengan la. Dan dengan dengan la huruf nafi. Nahu qawlihi ta'ala wa an asa an yakuna, wa an asa an yakuna. Wa an asa an yakuna. Ni guna ni ayakuna. Ha? Ditulis benda situ. Dia tulis apa tu? Ada buat, ada buat taklid tak? Ada. Wa an asa an yakuna. Ha? Hak ni qiraat riwayat siapa ah? Tengok. Ha, tengok nasyarah ada tulis tak? Ni kan riwayat kita wa an asa an yakunu. Sebab kalau an yakuna an tu nasibah. Bukan bukan mukhaffafah minat thaqilah. Eh, bukan mukhaffafah minat thaqilah. Mana tadi? Wa an asa an yakunu. Wa an asa an yakunu. An yakunu. Sekejap. Wa an asa. Bukan, bukan. Sekejap. Ihtiyaj. Mana tadi ni? Yang riwayat lain sekejap. Masalah. Tu. Wal khamisata an. Tu tu qiraat nafi'. Bukan bukan. Ayat aku ni bukan. Jadi silap silap tadi. Tu qiraat nafi'. Mana tadi? Kat sini wa an asa an yakuna. Wa an asa an yakuna. Syahidnya mana? Asa. Asa syahid dia bukan yakuna. Hok mula-mula ni. Mula-mula. Syahid dia wa an asa ni. Wa annahu asa an yakuna. Wa annahu asa an yakuna. Jadi asa ni dia ghairu mutasarrif. Dia bukan tasarruf macam fi'il biasa asa. Asaitu. Ya boleh sikit ya. Tak ada mudarik, tak ada. Jadi syahidnya sini. Silap dia. Bukan yakun. Asa. Wa an asa an yakuna. Wa annahu asa an yakuna. Maka di sini pada selepas an tidak perlu letak huruf-huruf tadi. La ke sin ke saufa qad. Wa an asa an yakuna. Okay. Wa nahu qawlihi ta'ala tabayyanatil jinnu allau kanu. Tabayyanatil jinnu allau kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil 'adhabi muhin. Ta'kulu min sa'atah falamma tabayyanatil jinnu allau kanu ya'lamuna al-ghaib. Ni kisah Nabi Sulaiman, tokak dia dimakan oleh anak-anak kan. Jadi kalaulah tabayyanatil jinnu allau kanu, an dia masuk kepada lau. Dia kata syarat tadi kan? Lain pada syarat. Jadi lau syartiyah. Maka tidak perlu didatangkan lau. Lepas lau tu kena tok la ke, kena pok sing ke, sofa tak perlu. Wa nahu qawlihi ta'ala. Wal khamisatu. Wal khamisata anna ghadab Allah. Kita anna kan?
Ha? Wal khamisata anna ghadaballahi 'alaiha. Jadi hak ni ni hak mukhaffafah minas thaqilah ialah pada riwayat qiraat Nafi' dan juga Ya'qub. Dia baca wal khamisata an ghadaballah. Ha. Wal khamisata an ghadib. Ghadibal. An ghadiba. Ha, jadi kalau an mukhaffafa minas sakilah lepas tu fi'il. Fi'il. Jadi ghadiba. Ha, jadi sini kena tu sikitlah, kena buat tanda sikit. Wal khamisata an ghadiballahu 'alaiha. Ha, tu riwayat dalam qiraat tujuhnya ialah Nafi'. Kalau sepuluhnya termasuk Imam Ya'qub seorang lagi. Ya'qub Al-Hadrami. Maka di sini An-Ghadiba. An-Ghadiballahu alaiha. Jadi, baru sah takdir wa khamisata annahu, bahawasanya telah murka Allah ke atas perempuan tadi. Dibaca dengan An-Mukhaffafah dan juga fa'il ghadiba ala qiraati Nafi' wa Ya'qub. Ketika itu tak perlu letak huruf-huruf di atas saufa, sin, qad, huruf nafi. Okey, seterusnya takhfifu ka'anna, mentakhfifkan ka'anna. Ka'anna tashbih ni jadi ka'an lah. Asalnya ka'anna. Wa tukhaffafu ka'an. Dan ditakhfifkan ka'anna. Jadi ka'an. Fatulgha. Maka diilgha ka'ama alal afsah atas kaul yang fasih. Nahu. Di syatrul awal dia, tidak sebut sini. Wa sadrun musyrikun nahri. Ada tulis tu? Wa sadrun musyriku an-nahri. Wa sadrun musyrikun nahri. Dan dada yang putih celahnya. Ha, ni puji orang puang ni. Ka'anna thadiyahu huqqani. Seakan-akan dua buah dadanya itu umpama penutup bekah. Penutup bekah. Ha, ni dia puji. Puji orang perempuan ni lah, comel. Umpama kedua-dua buah dada tu penutup kah. Pak melekung. Apa? Bulat. Jadi, mana? Syahidnya, ka'an thadiyahu. Asalnya, ka'anna. Seumpama thadiyahu, dua dadanya itu, hukani penutup bekah. Maka ditakhfifkan ka'an jadi ka'anna jadi ka'an. Seterusnya takhfifu lakinna. Mentakhfifkan lakinna. Wallahu ta'ala ala wa alam. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Jazallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam. Jazallahu ala sayyidina Muhammad. Jazallahu ala sayyidina Muhammad. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. عندي سؤال.